Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ila hadratil habibil mustafa sallallahu alaihi wasallam wa la niyatin shifa' wa rafil bala' wa nasri 'ala al-a'da' wa qada'il haja wa taysiril umuri wal qabul wa 'amalan mutaqabbala wa ila arwahi man sabaqana ila rahmatillah bi sirri suratil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. InsyaAllah hari ini kita akan sambung tazkirah ringkas kita dengan kitab Indahnya Hidup Bersyariat pada tajuk pendidikan awal kanak-kanak. Qala Syekhul Muallif adamallahu naf'a bihi wa bikum fi darain amin. Semoga kita mendapat manfaat daripada apa yang telah ditulis oleh penulis dan semoga Allah SWT meningkatkan darajat penulis di sisinya, amin ya rabbal alamin. Baik, kita terus masuk bagaimana cara untuk mengetahui kewujudan Allah. Kerana yang pertama dan utama yang kita harus didik anak kita adalah untuk mengenal Allah. Dialah maha segala-galanya, maha berkuasa, dialah maha mengetahui. Dan Allah SWT selalu akan mentakdirkan yang terbaik untuk kita. Bukan apa yang kita inginkan, tetapi yang terbaik untuk kita. Kadang-kadang apa yang kita inginkan ni bukan yang terbaik, tapi Allah SWT akan berikan kita yang terbaik dan yang termampu kita mengatasi. Tak pernah Allah, kalau kita sayang kepada Allah SWT, tak ada istilah kenapa ini berlaku kepada aku ya Allah. Maknanya kalau kita katakan perkara itu, kita belum kenal Allah SWT. Allah ni Tuhan kita, maha kaya, maha berkuasa, maha mengetahui, maha bijaksana. Jadi segala takdirnya adalah atas segala takdir yang kita dikenakan adalah atas kebijaksanaan Allah SWT yang menciptakan langit dan bumi dan apa-apa di antaranya. Kita, ilmu yang kita ada pun adalah dengan izin Allah SWT, adalah atas kurniaan Allah SWT. Jadi siapalah kita untuk mempersoalkan takdir dan juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ujian yang Allah berikan kepada kita. Semuanya adalah yang terbaik untuk diri kita, keimanan kita, agama kita. Itu perlu kita ingat. Kalaulah kita susah untuk menerima perkara tersebut, ia membawa maksud, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ia membawa maksud keimanan kita, iman kita yang kurang, yang membuat kita mempersoalkan banyak perkara. Tetapi kalau kita orang yang beriman, atas apa ujian dia bersabar, atas apa nikmat dia bersyukur. Itu orang yang beriman. Kalau kita belum sampai level sabar dan syukur, that is the place where we should go towards. Jadi kalau sekarang ni belum, jadi nak masuk Muharram ni, sebelum masuk Muharram tahun baru 1442, kita build up ibadah kita agar kita dapat menjadi orang yang lebih beriman, beramal, bertakwa, insya-Allah. Orang yang bersabar dan juga orang yang bersyukur. Wallahu ta'ala alam. Jadi antara cara untuk mengetahui kewujudan Allah SWT adalah kita andaikan begini. Sekiranya kita melihat sebuah kereta yang sedang meluncur laju. Kereta yang laju. Sudah tentu kita percaya dan yakin bahawa ada pemandu yang memandu kereta tersebut. Bila kita mesti logiknya mesti ada orang yang drive kereta tersebut, ya. Sekiranya tiada pemandu, sudah pasti kereta tersebut tidak akan meluncur dan bergerak dengan baik di atas jalan. Kalau dia jalan automatik, dia terlanggar sana, langgar sini. Ataupun katalah zaman sekarang Ustaz, zaman sekarang kereta Tesla Ustaz, automatik Ustaz. Okey, kalau gitu macam mana kereta tu boleh automatik bergerak? Ada yang mencipta software tersebut. Mesti ada, there's someone behind it, who created that machinery. Allahu a'lam. Begitu juga dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dialah yang menggerakkan matahari dan bulan. Takkan bagi-bagi automatik matahari naik, matahari turun, bulan naik, bulan turun. Planet dengan planet yang banyak tidak berlanggar antara satu dengan lain. Awan yang ke atas tidak jatuh. Mesti ada yang mengawalnya.
Jadi bila kita tengok surrounding kita, cuaca dan sebagainya, itu adalah Allah SWT yang menguruskan, mentadbirkan perkara tersebut. Kita selamat bangun setiap hari dengan izin Allah SWT. Roh kita keluar, roh kita masuk balik, alhamdulillah, dengan izin Allah SWT. Allah SWT mengurus semua ini. Apalah susah sangat Allah nak mengurus masalah kita. Maka jangan lupa, wahai hadirin-hadirat Facebook dan YouTube yang dirahmati Allah sekalian, kembalilah kepada Allah. Pulanglah pada Tuhan, cahaya kehidupan, syarat bahagia di dunia, akhirat kekal selamanya pada Allah. Tak ingat ending dia. Okey, yang penting pulanglah kepada Allah SWT. Apa-apa ujian, apa-apa penyakit yang kita lalui, semuanya adalah untuk kita kembali ingat yang kita ini adalah hamba dan Allah adalah Tuhan. Maka kembalilah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Begitu juga dengan Allah, dialah yang menggerakkan matahari, bulan dan bintang. Dialah yang menggantikan malam dan siang. Malam menjadi siang, siang menjadi malam. Itulah Allah Subhanahu Wa Taala, masya-Allah, tabarakallah. Serta mencipta semua makhluk di muka bumi ini. Mungkin pakar doktor akan mengatakan bayi ini akan keluar sebegini-sebegini, perlu kepada operasi. Tetapi dengan izin Allah SWT, dengan kita usaha berdoa, usaha mendengar pakar doktor, ya, tapi bersedia diri juga, dan juga berusaha dari segi pengorbanan, dari segi pengorbanan sedekah, doa, tahajud dan sebagainya, meminta Allah SWT untuk, kerana dia yang maha berkuasa. Kemudian bayi keluar, Masya Allah, tabarakallah, dengan izin Allah SWT, mempunyai organ yang berfungsi, biiznillah, dengan izin Allah SWT. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Segala puji bagi Allah SWT. Bila kita kata Alhamdulillah ni bukan sekadar puji, dia puji dan terima kasih kepada Allah SWT. Jadi perbanyakkanlah memuji Allah, Tuhan kita yang Maha Agung. Baik. Apabila kita berfikir tentang makhluk ciptaan Allah, kita dapat mengetahui bahawa hikmah yang ada pada ciptaan Allah itu berasal daripada Allah SWT yang Maha Bijaksana. Kepakaran daripada Tuhan yang amat mendalam pengetahuannya, kekuatan kepada yang Maha Perkasa, kehidupan daripada yang Maha menghidupkan, rezeki daripada yang Maha memberi rezeki dan sebagainya. Segala apa yang ditakdirkan kepada kita, kepada anda dan kepada saya, adalah takdir yang Maha mengetahui, takdir daripada yang Maha mengetahui, yang Maha Bijaksana, yang Maha luas dan mendalam pengetahuannya, Maha kuat, Maha perkasa, Maha yang menghidupkan dan yang mematikan, Maha yang memberikan rezeki. Rezeki tidak salah alamat. Jadi kalau memang rezeki kita, rezeki kita. Rezeki bukan saja wang ringgit, rezeki kesihatan, rezeki ilmu, rezeki ibadah, rezeki kebahagiaan dunia akhirat, rezeki minta baju dan solat solehah. Ini semua rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Kenyataan ini jelas dipaparkan dalam firman Allah SWT surah Al-Baqarah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa. Surahul Azim. Yang bermaksud sedang mereka tidak mengetahui suatu pun daripada kandungan ilmu Allah, melainkan apa yang Allah dikehendaki memberitahu kepadanya. Apa-apa yang kita tahu adalah dengan izin Allah SWT. Letak diri, baru faham yang kita ni adalah hamba. Letak diri kita di tempat hamba, kerana kita adalah hamba. Dan ia bukan satu penghinaan menjadi hamba, bahkan ia satu kemuliaan. Kerana kita bukan hamba kepada apa-apa ataupun yang tidak hebat. Kita hamba kepada Tuhan yang maha hebat. Kita hamba kepada Tuhan yang maha bijaksana. Kita hamba kepada Tuhan yang maha kaya. Kita hamba kepada Tuhan yang maha mendalam pengetahuannya. Jadi tiada rugi. Kalau nak jadi hamba, jadilah hamba Allah SWT. Bukan hamba YouTube, bukan hamba Facebook, bukan hamba social media, bukan hamba influencer, tapi hamba kepada yang maha bijaksana, Allah yang maha agung, yang maha bijaksana, the wise. Itu dia. Bila kita faham perkara itu, insya-Allah
segala apa yang berlaku dalam kehidupan kita, kita redha insya-Allah. Membantu juga dengan meningkatkan amal ibadah, kerana itu akan membantu kita untuk baik sangka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berfirman lagi di dalam surah Al-Ikhlas, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Maksudnya, katakanlah wahai Nabi Muhammad SAW, Tuhanku ialah Allah yang Maha Esa, satu bukan dua. Allah lah yang menjadi tumpuan sekalian makhluk untuk memohon sebarang hajat. Ada apa-apa hajat, mintalah kepada Allah SWT. Ia tidak beranak dan ia tidak pula diperanakkan. Ia berkuasa, kuat, tidak rasa sakit. Tidak ada perasaan sakit maupun, maknanya gagah, perkasa, perkasa. Dan tidak ada sesiapa pun yang setara dengannya. Hebatlah, uniquely Allah SWT, the one and the only. Firman Allah SWT lagi dalam surah Al-An'am, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dzalikumullahu rabbukum la ilaha illahu khaliqu kulli syai'in fa'buduh wa huwa ala kulli syai'in wakil. Sadaqallahul azim. Maksudnya, itulah Allah Tuhanmu. Tidak ada Tuhan melainkan Dia. Hanya Dia, pencipta segala sesuatu. Allah itu pencipta segala sesuatu, maknanya berkuasa. Maka kamu hendaklah menyembah Dia, dan Dia adalah wakil ke atas setiap sesuatu. Jadi yang layak disembah hanyalah Allah SWT. Kerana kriteria ketuhanan yang ada memang layak Dia. Kalau kita tak sembah Allah SWT, maknanya kita tak bijak. Kita hamba yang tidak bijak. Jadi setelah kenal siapa tu Allah SWT, paling-paling ambillah maha bijaksana, maha mendalam pengetahuannya, ilmu yang mendalam, maha perkasa, maha yang menghidupkan, maha yang memberi rezeki. Ambil ni 4 saja, InsyaAllah kita lebih kenal dan kita lebih faham. Walau bagaimanapun sejak temurun lagi masyarakat Islam kita khasnya mengenal Allah melalui sifat 20. Ini kita masuk nanti selepas ini pada pengajian yang lain tentang sifat 20. Cara paling mudah untuk mengenal Tuhan kita. Kalau kita tak kenal, something wrong lah. Kita belum kenal Tuhan kita, something is wrong. Kita akan merana. Kita hidup merana. Tapi kalau kita kenal sweetnya Tuhan kita, Masya Allah, Tabarakallah, Allah yang juga mencipta kita dan tidak melepas tangan, kasih kita kitab Al-Quran untuk mendapat pahala yang banyak, untuk kitab panduan. Kasih kita lagi Allah SWT contoh yang terbaik, yakni Rasulullah SAW. Masya Allah, Tabarakallah. Dua nikmat yang sangat besar. Nikmat lagi kita dapat nikmat Islam. Allahumma salli ala Muhammad. Silap kita tidak mendalami ilmu agama Islam, agama yang sempurna ini. Dan tak boleh salahkan siapa, salahnya salah kita. Allah telah berikan setiap insan 24 jam sama rata. Apa yang kita gunakan untuk 24 jam, kita sendiri yang tahu. Wallahu ta'ala alam. Kita jumpa lagi pada pengajian yang lain. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yang baik itu datang daripada Allah SWT. Kekurangan daripada saya sendiri, saya mohon ampun dan maaf. Subhanallah bihamdika, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.